Hi, welcome to Madam K's class. Chapter 7, Chemical Bonding. Hai, pada video kali ini kita akan membincangkan cara melukis molecular geometry. Predict and draw molecular geometry. Okay, yang pertama kita akan draw Lewis structure. Yang kedua kita akan kira bonding pair bagi central atom. Yang ketiga kita akan state electron arrangement. Yang keempat kita akan state VS-EPR theory. Yang kelima kita akan compare ataupun kita akan state strength of repulsion. Yang keenam kita akan draw dan nyatakan molecular geometry yang kita dapat. Dan yang ketujuh, akhir sekali kita akan label angle dalam molecular geometry yang kita telah lukis. Example 1, CO2. First step, lukis Lewis structure. Kita akan kira valence electron dan kita akan gunakan kiraan itu untuk lukis Lewis structure. Central atom bagi CO2 adalah C. Okay, kita akan kira berapa bonding pair pada central atom. Okay, dekat sini kita ada double bond, ada dua double bond, dan satu double bond kita anggap dia sebagai satu bonding pair. So, dekat carbon central atom kita ada berapa bonding pair? 1, 2. So, kita akan ada 2 bonding pair. Step yang ketiga, kita akan determine electron arrangement. Oleh kerana ada 2 bonding pair, maka electron arrangementnya ialah linear. Step yang keempat, kita akan state VS-EPR theory. Okay, step yang keempat dan kemudian kita akan state repulsion strength. Okay, so kita ada 2 bonding pair dan tiada electron pair. Maka repulsion berlaku antara bonding pair dan bonding pair. Jadi, repulsion. Jadi, according to VS-EPR theory, repulsion between bonding pairs are equal. Step 5 done. Okay, sekarang ini kita akan lukiskan molecular geometry dan akan lukiskan dia punya angle. Okey, ini adalah model 3D bagi CO2. Okey, so warna merah ini adalah O dan di tengah ni adalah C. Apa yang berlaku dekat sini? Oksigen, kedua-dua oksigen ini disusun dalam bentuk linear. So kita akan lihat oksigen ini kiri dan kanan duduk jaraknya adalah 180 degree. So kalau kita gerakkan ke sini, contohnya saya gerakkan kanan ini menghala ke kiri, apa yang berlaku? Elektron ini akan buat repulsion dan dia akan susun semula dirinya kepada sejauh yang mungkin, iaitu 180 degree. Nampak, So angle dia berubah, tapi bila saya lepaskan dia akan kembali kepada 180 degree. Okey, jadi macam mana kita nak lukis daripada structure 3D ni kepada bentuk 2D, iaitu dalam kertas. Sekarang ni kita lukis molecular geometry, bentuknya linear. So carbon di tengah-tengah dan double bond kiri kanan. So oksigen. Okey, bagi molecular geometry, terminal atom tidak perlu lukis lone pair. So tak payah lukis lone pair pun dekat sini. Okey, setelah kita melukis molecular geometry, kita state apa bentuk molecular geometry ini. Bentuk molecular geometry ini ialah bentuk linear. Okay, dan yang terakhir sekali kita perlu state angle-nya berapa antara oksigen kiri dan kanan. Angle-nya adalah 180 degree. Contoh yang kedua iaitu PF3. So step pertama ialah kita lukiskan Lewis structure. So kita kirakan dia punya valence electron. Sekarang kita akan lukiskan Lewis structure. Step yang kedua, kita akan tengok bonding pair pada central atom. So kita ada 1, 2, 3 bonding pair. Seterusnya, 3 bonding pair, electron arrangementnya ialah trigonal planar. Step yang keempat, kita akan state VS-EPR theory. Okay, dan kita tengok dekat central ni ada 3 bonding pair sahaja, tak ada elektron, tak ada lone pair. So ada 3 bonding pair sahaja. Therefore, according to VS-EPR, repulsions between bonding pairs all are equal.
Okay, ini adalah 3D model bagi trigonal planar. Kenapa namanya trigonal? Sebab ada 3 cabang. Okay, kenapa namanya planar? Sebab dia duduk dalam keadaan plane. Okay, so kita nampak 3 atom ini duduk dalam satu satah. Okay, so planar tu maksudnya duduk dalam keadaan satu satah. Okay, so antara 3 bonding pair ini, kalau kita tengok dekat sini, okay, antara 3 bonding pair ini, jarak antara setiap bonding pair itu ialah sebanyak 120 degree. Okay, so macam mana kita nak lukiskan struktur trigonal planar dalam bentuk ataupun atas kertas, iaitu dalam bentuk 2D structure. So, kita ada central atom B dan kemudian kita ada 3 cabang. So macam mana nak menunjukkan ada struktur trigonal planar dalam bentuk 3D? So kita buat cabang yang pertama, cabang yang kedua dan cabang yang ketiga. Okay, kenapa pendek? Sebab kita nampakkan dia bentuk 3D. So kita lukiskan terminal atom BF3. Okay. Lastly, kita akan label angle. Angle-nya berapa antara bonding pair dan bonding pair? So antara bonding pair dan bonding pair, angle dia adalah sebanyak 120 degree. Nama molekul geometri ini ialah trigonal planar. Example 3, CH4. Macam biasa, kita akan lukiskan wave structure. Kita akan kira valence elektron dahulu. So kita ada C dan H di tengah. C di tengah-tengah dan ada 4 hydrogen. Kemudian kita akan kirakan bonding pair untuk central atom. So 1 bond, 2 bonding pair, 3 bonding pair, 4 bonding pair. So kita ada 4 bonding pair. Electron arrangementnya adalah tetrahedral. Step yang keempat, kita akan state BSEPR theory dan kita akan tengok repulsion between bonding pair. So semuanya adalah bonding pair dan bonding pair. So repulsionnya adalah equal. Okay, so kita dah buat 5 step. So step yang ke-6 ialah kita akan lukiskan molecular geometry. 3D structure bagi tetrahedral bentuknya begini. So ada 4 cabang. So 4 cabang ini dia akan menyusun dirinya jauh antara satu sama lain. So macam mana bentuk dia? Okay. So antara bonding pair dan bonding pair, dia punya angle-nya adalah 109.5. So kita akan nampak strukturnya macam ni. Okay, so kalau saya sampaikan, kita akan nampak bentuk dia begini. So macam mana kita nak lukiskan struktur ini dalam bentuk 2D atas kertas? Kita akan lukiskan satu struktur central, satu di atas dan 3 cabang di bawah. So kita ada 1, 2, 3 dan kita akan lukiskan struktur hydrogen atom. Dan bond angle antara bonding pair dan bonding pair ini adalah 109.5 degree. So bentuk apa? So molecular geometry ini namanya adalah tetrahedral. Okay, example 4, PCl5. So kita akan kira total valence electron dan kita akan lukiskan wave structure. Okay, step yang kedua, kita akan kira bonding pair. So dekat phosphorus ada 5 bond, therefore dia ada 5 bonding pair. 5 bonding pair, electron arrangementnya ialah trigonal bipyramidal. Step yang keempat, kita akan state BSEPR theory dan step yang kelima, kita akan tengok repulsion between bonding pair. So semuanya adalah bonding pair dan bonding pair. So repulsionnya antara bonding pair dan bonding pair semuanya adalah equal. The strength of repulsionnya semuanya adalah equal. Okay, di sini kita ada structure 3D trigonal bipyramidal. Okay, ada 5 bonding pair dan dia akan susun ikut bentuk begini, trigonal bipyramidal. Okay, mana datang trigonal tu? So ini pandangan dari atas. Trigonal tu maksudnya kita ada kedudukan antara atom bonding pair dan bonding pair di sini jaraknya adalah sebanyak 120 degree. Okay, 120 degree. Dan kita ada lagi satu angle di mana dekat sini antara 3 bonding pair ini dan bonding pair di atas ini, dia punya kedudukannya adalah 90 degree. Okay, and then kenapa namanya trigonal bipyramidal? Okay, trigonal tu sebab bentuknya ada 3 cabang begini, so trigonal. Dan kenapa namanya piramid? Okay, sebab
kat sini kita boleh lukiskan dalam bentuk piramid kat sini. Kenapa namanya trigonal? Sebab kita menghasilkan piramid yang berbentuk trigonal. Okey, kemudian kenapa namanya bipyramidal? Sebab dia boleh melakukan atau mewujudkan piramid trigonal pyramidal yang dua, satu atas dan satu bawah. Kita akan lukiskan centernya ialah phosphorus dan kita ada cabang dua di atas, Cl dan Cl. Okey, kemudian kita ada 3 iaitu trigonal tadi. So 1, 2, 3. So yang ini buat panjang sikit supaya kita nampak bentuknya 3D. So ni Cl. Dan yang terakhir sekali kita akan label angle. Tolong ingat untuk trigonal bipyramidal kita ada dua angle iaitu 120 and 90 degree. 120 antara trigonal tadi, so 120, dan 90 degree tu antara yang menegak dan melintang. So ini adalah 90 degree. Nama molekul geometri ini ialah trigonal bipyramidal. Contoh yang terakhir ialah SF6. So kita akan kira total valence electron untuk SF6. Okay. Dan kita akan lukiskan Lewis structure iaitu S di tengah-tengah. Dan kita kira bonding pair bagi central atom ada 6 bonding pair. Oleh kerana 6 bonding pair, electron arrangementnya ialah octahedral ataupun nama lainnya square bipyramidal. Okay, kemudian step yang keempat kita akan state VSEPR theory, dan step yang kelima kita tengok repulsion. Semuanya adalah bonding pair. So bonding pair dan bonding pair, strength of repulsionnya adalah semuanya sama. Okay, so sekarang ni kita akan tengok 3D structure, macam mana bentuk trigonal square bipyramidal ini ataupun octahedral. Okay, namanya ialah octahedral ataupun nama lainnya adalah square bipyramidal. Okay, kenapa square? Kalau kita tengok dekat sini, sebab kita ada 4 segi, macam ni, square. Okay, kenapa bi? Sebab ada 2 puncak, satu atas, satu bawah. Okay, kenapa namanya square bipyramidal? Kenapa piramid? Sebab kita akan nampak lukisannya berbentuk piramid dan tapaknya ialah bentuk square. Okay, so this is square bipyramidal. Angle-nya pula antara setiap bonding pair ini, angle-nya ialah 90 degree. So antara bonding pair ni semuanya 90 degree. Jadi bagaimana nak melukis SF6 dalam bentuk molekul geometri octahedral? So kita ada S, kemudian kita lukiskan puncak atas dan puncak bawah, dan kita akan lukiskan square. So square tu bentuk so kita akan lukiskan F. Lastly, kita akan label angle antara bonding. So antara bonding pair di sini 90 degree, dan antara puncak dan plane kita tadi pun 90 degree. So nama molekul geometri ini namanya adalah octahedral. So homeworknya ialah page 39 until 41.